Dan hari ini kita lihat ke bawah dulu yang maha mulia, iaitu Tuanku Mahkota Tengku Ismail Ibrahim telah pun mengeluarkan kenyataan yang keras meminta supaya satu tindakan yang tegas diambil terhadap mereka yang terlibat melakukan penghinaan terhadap agama Islam dengan membiarkan stokin. Kalau ikut Tuan punya KK Mat, seorang Datuk Seri, dia mengatakan bahawa daripada pesanan yang telah dibuat, lambang mereka sendiri ataupun logo mereka sendiri ada sekitar 1,200 pasang stokin yang sampai bukan seperti mana yang mereka tempah tetapi dengan logo kalimah Allah. Persoalan dia, akal Datuk Seri ni bangang sangat, tak boleh menilai sama ada dengan membiarkan 1,200 pasang stokin ini masuk ke KK Mat, ianya akan mendatangkan kemarahan umat Islam ataupun tidak. Cuba bayangkan hari ni kita lihat ada pula yang mengeluarkan kenyataan meminta supaya Ketua Pergerakan Pemuda UMNO bertenang. Saya bukannya setuju dengan pandangan Ketua Pemuda UMNO ni, dalam banyak hal saya tak setuju, tetapi bagi saya yang ini betul apa yang beliau lakukan, iaitu beliau mempertahankan kesucian kalimah Allah, kesucian agama Islam. Inilah yang sepatutnya dilakukan oleh Dr. Akmal. Jadi saya nasihatkan kepada mana-mana menteri baik ke, tak menteri baik ke, MCA ke, Ketua Pemuda DAP ke, supaya jangan sesekali mengeluarkan kenyataan yang boleh melihat ataupun boleh ditafsirkan anda ini menyokong tindakan bodoh yang dilakukan oleh KK Mat dengan meneruskan menjual stokin-stokin yang jelas menghina Tuhan kami. Ini sangat-sangat bagi saya lah, nothing for us to explain, but it is a pure stupidity. Kenapa saya kata pure stupidity? Kalau Datuk Seri ini tak boleh fikir bahawa kenyataan beliau itu boleh menyebabkan orang Islam marah dan akhirnya kerana nak mengelakkan satu stokin paling tinggi pun RM1 je tuan-tuan kos dia. Kalau 1,200 stokin disalah hantar, takkan tak boleh nak absorb kerugian RM1,200 ini. Akibat daripada apa yang kamu buat ini, sekarang umat Islam akan boikot. Saya pun takkan masuk lagi KK Mat ni. Kalau kamu sebagai majikan tak boleh nak handle benda ni, at least lantiklah kaki tangan yang boleh menggunakan otak, menggunakan akal. Cuba bayangkan kalau kedai orang Melayu, kita jual alas kaki, ada gambar Sami Buddha ke, ada gambar benda-benda berkaitan dengan agama lain, Jesus Christ ke, sudah pasti ianya akan menyebabkan orang-orang Kristian marah, orang Buddha marah. Takkanlah benda yang sebegini simple, kamu tak boleh nak berfikir dengan waras. Saya tak faham kenapa MCA dan pemuda DAP nak mempertahankan KK Mat ni. Sepatutnya mereka hari ini bersetuju satu tindakan yang tegas diambil ke atas sama ada pihak KK Mat ke, mereka punya vendor ke, kaki tangan yang membiarkan penjualan stokin tersebut ke, ataupun mereka yang menjaga tentang kualiti ke. Benda ni tak sepatutnya keluar kerana ianya jelas bakal mengguris hati umat Islam kerana nama Tuhan kami diletak di stokin, di kaki. Ini tak sepatutnya berlaku.